Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah dah siap dah. Ini 3 kg nasi putih untuk hidangan para guru sekolah kebangsaan. Hari ini Zu akan delivery jam 11.30 insya-Allah. Sebab Zu rushing lah nak masak gerai lagi, nak pergi kerja, insya-Allah disempatkan Tuhan. Okey. Cikgu mohon nasi putih, ayam gulai, sayur goreng, sambal belacan. Dalam jam tengah hari nanti Zu hantar, insya-Allah. Tadi pagi-pagi tadi subuh tadi Zu dah masakkan gulai. Ini Zu belum masukkan lagi ayam. Dah pecah minyak, dah pecah semuanya. Rempah rencah semua. Bismillahirrahmanirrahim. Zu nak masukkan ayam. Bismillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli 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 ala sayyidina Muhammad. Laisalaha min dunillahil kashifah. Bismillahil syafi, bismillahil kafi, bismillahil mu'afi. Bismillahil lazi la yaduru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama. Wahuwa sami'un alim. InsyaAllah amin amin amin. Okey, Zu akan tunggu ayam empuk dahulu. Empuk-empuk dahulu. Kemudian Zu akan packing satu persatu untuk dibungkus. Okey. Jangan kacau-kacau sangatlah, jangan usik sangat-sangat. Takut dia hancur, tapi ni belum. Sebab Zu baru masukkan. Okey, Zu akan biarkan gulai ni mendidih dan empuk. Alhamdulillah, syukur. Ayam gulai ni dah masak. Zu tak masak lama sangat. Zu tak nak dia hancur. Tak cantik. Dia kena seketul-seketul macam ni. Baru lawa kan. Nak makan pun kena lawa lah. Kalau tak lawa tak selera kan. Okay, macam ni. Zu suka yang macam ni. Angkat seketul letak atas nasi. Wow. Bismillah. Baca doa. Makan. Alhamdulillah. Ni Zu nak bungkus ni. Sepeket-sepeket. Sebelah ni Zu sedang tumis bawang untuk goreng sayur. Sayur yang customer request. Sebelah sana ikan goreng. Sayur goreng ni mesti ada putih, ada hijau, ada merah, baru lawa kan. Janganlah letak putih saja. Customer nak makan pun kena ada selera, nampak colourful. Okey, goreng sayur ni tak boleh terlalu layu. Tak nak zatnya hilang. Untuk customer mesti the best. Tutuplah. Okey, ni dah cantik. Alhamdulillah, Zu dah siap dah packing. Kuah gulai ayam. Nak bungkus pula. Sudah. Okey, Zu dah susun. Nak letak nasi dahulu. Untuk kenal Allah pula. Bagaimana kita nak masuk dalam alam barzakh? Kita tak kenal.